Pertumbuhan ekonomi, pembangunan berskala besar dan peningkatan pelaburan asing di Johor menjadi fokus utama penganjuran program Road to Growth oleh Perbadanan Pembangunan Teknologi Malaysia MTDC yang memasuki tahun ketiga. Ketua Pegawai Eksekutif MTDC Muhammad Hazani Hassan berkata, bagi mencapai hasrat itu, R2G kali ini menggariskan 7 trek khusus kepada syarikat dan peserta, antaranya pembiayaan komersial, pembiayaan pembangunan, perkongsian ekosistem serta perniagaan dan perundingan teknologi selain latihan dan pembangunan bakat serta inovasi perniagaan. Because I say we are just not looking at the startup, but we look at the overall SMEs that want to improve their level of competitiveness by applying or adopting new technology, especially is in Industrial 4.0. So that is what we different this year. Any focus sector still in Industrial 4.0. I think this year we have a special session on AI. Of course, robotic automation, 3D printing, cybersecurity. That's the area that we're focusing this year. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas pelancaran R2G di Iskandar Puteri, Johor. Jelas Muhammad Hazani, pihaknya berharap dengan pandangan dan sokongan serta sumber yang ditawarkan R2G kepada usahawan dapat membantu mereka bersaing di peringkat global dan menyumbang kepada kemajuan teknologi dan pertumbuhan ekonomi negara. Katanya di Johor, setakat ini MTDC membiayai 65 syarikat dengan jumlah pembiayaan sebanyak RM110.9 juta. Dua daripada syarikat telah berjaya disenaraikan di Bursa Malaysia. Selepas R2G di Johor, MTDC akan ke acara sama di Pulau Pinang, Kota Kinabalu Sabah, Kuching Sarawak dan Kuala Lumpur sepanjang tahun ini.